Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhal mu'minun, ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Muslimin muslimat, tuan-puan, ibu ayah yang dirahmati Allah. Dalam video ringkas ini, izinkan saya untuk sama-sama berkongsi sedikit peringatan buat diri ini yang penuh kelemahan. Juga ingin mengajak tuan-puan, ibu ayah yang dirahmati Allah. Tajuk perkongsian ilmu saya pada kali ini adalah berkaitan dengan persediaan untuk masuk sekolah baru. Tajuk tu macam untuk pelajar. Tuan-puan dirahmati Allah, semua kita, orang Islam, orang beriman, insya-Allah kita akan masuk satu sekolah. Sekolah ini nama sekolah Ramadan. Sekolah Ramadan ini sudah ada silibusnya. Macam mana anak-anak kita yang masuk sekolah, sudah ada silibus ditentukan oleh pihak sekolah. Begitu juga Ramadan. Apakah silibus, apakah konten, kandungan utama pendidikan dalam bulan puasa itu? Ialah as-siyam, puasa itu sendiri. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 183, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Wahai orang beriman, difardukan, ditetapkan, kutiba, dituliskan kepada kamu akan ibadah puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum, seperti mana telah difardukan, seperti mana telah ditetapkan, diwajibkan kepada umat sebelum kamu, la'allakum tattaqun. Sekolah yang kita nak masuk ini, ibu ayah dirahmati Allah, tak lamalah, dalam 2-3 hari lagi kita akan masuk. Hari ni 20 hari bulan 24, insya-Allah semua kita akan masuk sekolah baru. Jadi bayangkan kalau anak-anak kita dapat tawaran masuk sekolah, dia nak masuk sekolah, kita belikan dia buku baru, baju baru. Kalau yang masuk asrama tu, baldi, barang mandi, makanan, pakaian, bantal, peluk pun bawa masuk asrama. Nak masuk sekolah baru, persediaan dibuat sebelum masuk sekolah. Masuk sekolah nanti ada silibus yang anak-anak akan belajar. Itu anak-anak, tuan-tuan dirahmati Allah. Kita juga akan masuk satu sekolah, namanya sekolah Ramadan. Silibusnya Allah dah tentukan. Apakah yang saya nak kongsikan sebagai persediaan untuk masuki Ramadan? Persediaan yang saya nak kongsikan pada malam ini adalah satu perkara yang kadang-kadang dilihat kecil, tetapi dia merupakan satu aspek yang penting. Apa dia? Ia dipanggil sebagai hati. Saya mengajak diri saya mengajak tuan-puan dirahmati Allah, bawa hati bersama ketika masuk ke dalam sekolah Ramadan. Saya nak kongsikan pengalaman saya. Waktu mula-mula saya kerja, lepas habis belajar, saya kerja di sebuah syarikat. Penyelia saya, bukan majikan, penyelia saya, supervisor saya, dia kata, Hanafi, buat satu proposal paper, satu kertas kerja, satu kertas penyelidikan. Saya buat analisis, buat kira-kira, buat kertas kerja. Setelah siap, saya bagi pada penyelia saya. Dia tengok, dia baca, kemudian dia kata, Hanafi, put your soul into your paper. Maksudnya dia kata, masukkan roh kamu, jiwa kamu, hati kamu ke dalam kertas kerja yang saya buat. Apa maksud dia? Maksudnya kertas kerja itu cukup dengan fakta, cukup dengan analisis, cukup dengan maklumat yang diperlukan, tapi tak ada jiwa kertas kerja itu. Tuan-tuan, bayangkan itu kertas kerja.
pun perlukan jiwa. Orang yang menulis kertas kerja itu kena masukkan jiwa dalam kertas kerja. Kan kadang-kadang kalau artis menyanyi, nanti ada orang komen, dia nyanyi tu tak rasa lah, tak sampai lah. Sebab apa? Jiwa tu tidak dibawa bersama dalam nasyid ke, dalam nyanyian ke dan sebagainya. Contoh ketiga, saya nak bawa seorang anak yang dah lama tak balik, belajar luar negara, mungkin 4-5 tahun tak balik. Bila dia balik, sampai rumah, mak dia hidang makan. Mak dia hidang makan nasi, mungkin ikan goreng sambal dengan sayur goreng aja, ringkas. Bukanlah masak rendang ke apa, tak, bukan, ringkas saja. Tapi ketika anak tu makan, menitis air mata. Sebab apa? Sebab tu makanan yang dah lama dia tak makan. Dan si ibu itu masak makanan tadi, sebelum dia tahu anak dia nak sampai rumah, dia masak dengan jiwa dia. Dia bawa jiwa bersama. Begitu juga dengan amal ibadat kita. Maka saya mengajak, marilah kita tanam tekad. Ya Allah, tak lama lagi aku nak masuk sekolah Ramadan. Aku akan bawa hatiku bersama. Ada satu nasyid lama dah kan? Dan nasyid itu dipopularkan kembali oleh kumpulan Rabbani. Sambutlah Ramadan dengan jiwa terbuka. Antara lirik nasyid itu, seperti ketibaan orang yang kita cinta, itu tunggu kekasih datang. Buat persediaan, pakai baju cantik-cantik, sembuh minyak wangi, kekasih datang. Tapi malam ini saya tidak bawa tamsilan itu. Saya nak bawa tamsilan kita akan masuk satu sekolah. Maka buatlah persediaan nak masuk sekolah itu. Persediaan pertama, kita tanam tekad, keazaman, kita nak masuk sekolah itu dengan hati kita. Kita bukan bawa sekadar muka, badan, fizikal, tak. Kita bawa hati bersama. Kita kemas rumah, kita siapkan persediaan rumah kita untuk mendapatkan, menerima kedatangan Ramadan. Tapi dalaman kita bawa hati bersama. Kata guru saya, orang yang bila mana dia solat tidak bawa hati bersama, kita bimbang solatnya tidak memberi kesan. Dia sembahyang, baca Fatihah, rukuk, sujud, hati tak bawa bersama dalam solat. Maka yang bergerak itu hanyalah zahir. Sah solatnya, sah, tak ada masalah. Tapi hatinya di mana? Hatinya tak dibawa bersama. Maka begitu juga dengan Ramadan, puasa yang akan kita lalui ini, kita bawa hati bersama. Mudah-mudahan apabila kita masuk dalam Ramadan, kita ada satu semangat dan kekuatan untuk menjalani semua silibus Ramadan. Silibus Ramadan ini ada dua jenis. Macam mana silibus sekolah, macam mana silibus pusat pengajian tinggi, ada dua. Silibus yang formal, silibus yang tak formal. Dalam bidang pendidikan dipanggil formal syllabus and informal syllabus. Dan untuk itu mungkin saya akan kongsikan dalam perkongsian video yang akan datang. Tapi untuk video kali ini, apa yang saya nak bawa adalah persediaan kita untuk menghadapi kedatangan bulan Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan kali ini, Ramadan dalam tempoh PKP ini, Ramadan yang bermakna kepada kita. Tuan-tuan dirahmati Allah, dah 5 minggu kita tidak solat Jumaat. Kadang-kadang saya terfikir, ya Allah, apa salah kami sehingga Engkau tak panggil kami untuk ke rumah-Mu? Kita pergi masjid bukan kerana kita hebat, kita pergi masjid bukan kerana kita baik, kita pergi masjid sebab Allah panggil kita datang. Allah jentik hati kita, mari datang, kita datang. Kita tidak ada daya, kita tidak ada upaya, semua dengan izin Allah. Maka bila Allah gerakkan hati kita untuk pergi, kita pergi. Tapi solat Jumaat dah 5 minggu, 4 minggu, 5 minggu dah kita tak dapat solat Jumaat.
Dan ini pun untuk tarawih malam pertama Ramadan nanti pun tak dapat dibuat di masjid, buat di rumah masing-masing. Itu salah kita, koreksi. Mungkin maksiat sudah terlalu banyak, orang-orang yang berdosa sudah terlalu ramai. Ambillah pengajaran daripada ujian ini, dan kita akan masuk Ramadan dalam keadaan kita tidak boleh bebas seperti dahulu akibat daripada ujian COVID-19 ini. Di samping pengajaran dan juga koreksi diri yang kita perlu buat sebelum masuk Ramadan, kita tanam tekad kita akan buat Ramadan sehabis baik dengan kita bawa hati kita bersama. Bukan setakat perut lapar, bukan setakat mulut tidak cakap perkara tak baik. Kita bawa akan hati kita untuk sama-sama menjalani ibadah puasa, ibadah Ramadan, ibadah siam pada tahun ini. Saya rasa perkongsian ringkas itu mudah-mudahan memberi manfaat kepada yang bercakap dan buat sekalian yang menonton video ringkas ini. Yang baik daripada Allah, yang lemah hakikatnya dari Allah. Di atas kelemahan diri saya yang penuh dengan kelemahan dan kehinaan ini, aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.